Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik KSSM tingkatan 4 . Okay, hari ini kita akan masuk tajuk baru bab 3 penakulan matematik. Okay, so dekat penakulan matematik apa yang anda pelajari? So dekat sini ada dua penyataan dan hujah. So, cikgu. Okey, pernyataan hujah Okey, kita pergi yang pertama sekali Okey, pengenalan sedikit. Parlimen ialah badan perundangan bagi kerajaan persekutuan. Okey, semua rang undang-undang perlu dibahaskan dan diluluskan oleh Dewan Rakyat dan Dewan Negara sebelum mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong. Tahukah anda mengapa setiap rang undang-undang perlu dibahaskan? Ini cerita sejarah lah. Kenapa perlu dibahaskan? Okey, maslahat. Selain peribahasa, penakulan logik. Okey. Selain perbahasan, penakulan logik juga sering diaplikasikan dalam bidang elektronik, terutama dalam kitaran elektronik. Okey, penakulan logik turut memainkan peranan penting dalam pengaturcaraan komputer dan reka bentuk perkakasan komputer. Okey, dalam kehidupan harian kita, penakulan logik penting diaplikasikan dalam proses menyelesaikan masalah. Okey, kerana dapat mengasah kemahiran berfikir secara kritis analitis dalam diri seorang Okey, kita tengok yang okey, ni gambar Dewan Rakyat. Okey, ni imbasan silam. Ni Aristotle lah. Okey, logik bukan sebahagian daripada falsafah. Okey, logik ni bukan sebahagian daripada falsafah tetapi sejenis instrumen. Okey, yang digunakan oleh ahli falsafah dan ahli sains. Okey, beliau menggunakan logik sebagai teknik perbahasan dan ilmu linguistik Okey, dekat sini ni jaringan kata lah. So pelajar akan belajar apa dia akas, converse, deductive, hujah, argument, implication. Okey, so dan seterusnya. Cikgu tak list belaka cikgu tak sebut belaka. So pelajar boleh baca lah. Okey, kita pergi yang pertama sekali hari ni. Apa yang kita belajar? First kali, pernyataan. Okey, apakah maksud pernyataan dan bagaimana anda menentukan nilai kebenaran suatu pernyataan? First kali kena tahu apa maksud pernyataan, bagaimana nak menentukan nilai kebenaran. Okey, suatu pernyataan. Okey, kita tengok. Murid-murid, berapakah bucu bagi sebuah kuboid? Okey, sebuah kuboid mempunyai 8 bucu. Sebuah kuboid mempunyai 12 bucu. Okey, tengok dekat sini jawab dua jawapan Okey, dekat sini standard pembelajaran ni biasalah menerangkan pernyataan, seterusnya menentukan nilai kebenaran. Okey, kebanyakan hasil matematik sering melibatkan pernyataan. Okey, pernyataan. Ini statement pernyataan Suatu ayat yang dapat ditentukan nilai kebenaran. Okey, sama ada benar atau palsu tetapi bukan kedua-duanya. So statement tu mesti ada jawapan lah, maksudnya ada jawapan benar ataupun palsu. Okey, kalau tak ada jawapan bermakna dia bukan pernyataan Okey, so dekat sini 8 jawapan, so dekat sini 12 bucu. So dua-dua ni adalah pernyataan. So kita nak confirm yang ni betul ataupun 8 bucu betul. So pelajar boleh check lah cuboid. So cuboid kalau kita lukis gambar, cikgu lukis gambar tapi cuboid Okey, cuboid. Okey, so dekat sini cuboid. So soalan cikgu dia, berapakah bucu sebuah kuboid? So pelajar buat kita buat pangkah bucu dia
Sebujur jubah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jadi lapan bujur cuboid. Okey, ini adalah pernyataan yang betul. Benar eh. Yang ini pernyataan yang palsu. Ha, ini cerita dia introduction lah. Okey. So, kedua-dua jawapan diberi dalam dialog di atas ialah pernyataan. Pernyataan sebuah cuboid mempunyai lapan bujur. Pernyataan benar. Okey, cuboid mempunyai 12 bujur. Pernyataan palsu. Okey, pernyataan boleh dibahagi pada pernyataan benar dan pernyataan palsu eh. Okey, soalan seterusnya kita tengok. Ni dalam textbook awak eh. Okey, tentukan sama ada ayat-ayat di bawah adalah pernyataan atau bukan pernyataan. Beri justifikasi. Okey, tolong hantar buku kerja. So ni bukan pernyataan. Kerana tidak dapat ditentukan nilai kebenaran dia. Kita tak boleh nak tentukan yang tu betul ke salah. Okay, so dekat sini lebih pada ayat arahan lah. So bila ayat arahan ni dia buka pernyataan eh. Okay, menara Kuala Lumpur ialah menara paling tinggi. Ha ni. Menara Kuala Lumpur menara paling tinggi di Malaysia. So pernyataan eh. So yang ni adalah pernyataan. Okey, pernyataan. Dan yang kedua, kalau ada pernyataan mesti ada benar atau palsu. So kita tahu eh, Menara Kuala Lumpur ni pernyataan dia benar lah. Dia paling tinggi sekali. Okey, yang ketiga, bagaimanakah anda datang ke sekolah? Ada jawapan tak? Tak ada jawapan. Ni ayat tanya eh. Okey, bila pertanyaan dia bukan pernyataan. Okey, dia bukan pernyataan. Okey, sebab kita tak tentukan, tak boleh nak tentukan nilai kebenaran. Okey, D, X tambah 3 sama dengan 5. Yang ni bukan pernyataan, yang ni tadi eh, yang atas eh. Okey, D, X tambah 3 sama dengan 5. Bukan pernyataan. Kenapa bukan pernyataan eh? Sebab kita tak tahu nilai X tu berapa eh, X tu berapa kita tak tahu. So kita tak tahu kebenaran dia eh. Kalau dia letak 2 X tu, 2 tambah 3 sama dengan 5. So pernyataan-pernyataan yang benar. Kalau X tu 1 tambah 3, 4 sama dengan 4, yang ni dia tulis sama dengan 5. Dia pernyataan tapi pernyataan yang salah lah. Okey, negatif 6 lebih kecil daripada negatif 8. Ni pernyataan tapi palsu lah. Yang ni palsu eh. Pernyataan palsu. So settle untuk contoh yang pertama. Okey, ni rangsangan minda. Rangsangan minda ni boleh, kita boleh jawab lah sebenarnya eh. Okey. So nilai kebenaran dia. So kalau macam ni, ni ada jawapan eh. Ni ada jawapan. Okey, so ni menentukan nilai kebenaran bagi pernyataan di bawah. So pernyataan benar atau palsu lah. So 28 tambah 12. Okey, so 40. So pernyataan ni benar. So dekat situ benar. So 3 kuasa 2, 9. 9 tambah dengan 16. So 25. So 25. Ha, mesti sama dengan 5 kuasa 2. Tapi yang ni sama dengan 7 kuasa 2. So ni pernyataan tapi pernyataan palsu. So dekat situ pelajar boleh tulis lah palsu dekat sini eh. Palsu. Benar. So pelajar boleh sambung lah aktiviti ni. Mudah je. Okay, so contoh 2. Contoh 2 eh, kita tengok apa yang bagi pada kita. Tentukan sama ada pernyataan berikut benar ataupun palsu. Okey, statement yang pertama ni. Ha, ni X tambah Y kuasa 2. Okey, sama dengan yang ni eh. Sama dengan yang ni, kita tahu. Okey, dia kata X tak sama dengan kosong, Y tak sama dengan kosong. Maksudnya kita masuk nilai dia lah. So contoh kat sini eh, dia buat andaian dia X tu 2, Y tu 3. So bila dia masuk dalam persamaan ni, dia masuk dalam ni 2 tambah 3, 5 kuasa 2. So 25. Okay, kalau dia masuk nilai yang sama dengan masuk dalam step apa, solution dekat sini,
So jawapan dia pelajar akan dapat 7. Okey, so maka yang ni tak sama dengan yang ni eh. Ni ayat ni tak sama. Okey, jawapan yang ni tak sama dengan yang ni. Okey, so bila tak sama, statement dia tu palsu lah. Dia ada jawapan tapi dia palsu. So pernyataan yang palsu. Okey, yang kedua, x kuasa 2, x tambah 5 kuasa 2 lebih kecil daripada 0. Okey, maksudnya kalau dia masuk nilai 2 eh. Sebab dia kata x ni subset kepada R. So dia masuk nilai dekat sini, dia andaikan x tu adalah 2. So 2 tambah 5, 7 kuasa 2, 49. 49 ni lebih besar daripada 0. Yang ni lebih kecil daripada 0 yang kat sini. Okey, so yang ni adalah statement yang palsu eh, pernyataan yang palsu. Okey, yang ni 2 tambah 6 darab dengan 4, 6 darab 4 24, 24 tambah 2 26. So 26, 26 lebih besar daripada 6 tak darab 2 12 tambah 4 16. So 26 lebih besar daripada 12. So ni benarlah. Statement yang benar. Okey, 2 subset 2 adalah elemen faktor bagi 8. So kita tahu eh, faktor bagi 8 kita ada 1. So dekat sini je conteng sikit lah. Okay, so faktor bagi 8 kita ada 1, kita ada 2, kita ada 4, kita ada 8. Jadi 2 ni adalah elemen dia lah eh? So jadi statement dia benar. Okay, 2, 5, 7 union termasuk dalam nombor perdana. 2, 5, 7 sama dengan nombor perdana. So dekat sini dia palsu eh. Kenapa palsu? So bukan setakat 2, 5, 7 ni nombor perdana. So dia ada sambungan dia lagi. So tak boleh eh. Okay, so settle contoh 2. Okay, yang ketiga, tentukan sama ada penyataan matematik di bawah benar ataupun palsu. Sekiranya palsu, buktikan semua poligon mempunyai penjuru. Palsu. Kenapa palsu? Pepenjuru. Kenapa palsu? Segitiga tidak mempunyai pepenjuru. Okey, yang kedua, sebilangan nombor kuasa 2 sempurna ialah nombor bulat. Nombor kuasa 2 sempurna tu apa sahaja yang kuasa 2 lah. Okey, contoh dia 2 kuasa 2. So 4, 3 kuasa 2, 9, 4 kuasa 2, 16 ni nombor kuasa 2 sempurna. So dia ada sambungan dia. So soalan dia sebilangan, sebilangan nombor kuasa 2 sempurna ialah nombor bulat. Okay, statement ni palsu eh. Palsu. Kenapa? Sebab semua nombor kuasa 2 ni nombor bulat. Okey, semua nombor genap mempunyai faktor perdana. Ha, ni nombor genap mempunyai faktor perdana, betul lah. Ni benar. Sebilangan garis lurus memintas paksi Y. So benar lah. Benar, dia mesti lalu pada paksi Y. Okey, so practice kendiri, pelajar boleh buat. So ni exercise untuk anak murid cikgu eh. Exercise yang pertama, nombor 1, nombor 2, nombor 3. Okey, sebelum kita masuk seterusnya, tajuk seterusnya. Okey, bagaimana menafikan suatu pernyataan. Okey, so yang ni next class eh. Okey, itu saja daripada cikgu. So selamat menonton dan selamat buat latihan eh. Untuk kelas berikutnya kita akan discuss eh. Practice kendiri 3.1A. Okey, itu sahaja. Terima kasih.